이거 놓칠라 아까 보면 또 이놈이 봤잖아 이 뜻을 무사 봤다는다 아빠 보니까 가득 빠니 하죠 Thank you.
2 menit lagi. Tidak rolling. Sejuk. Satu minit lagi. Jangan sampai aku sampai. Thank you.
Lebah tiga. Thank you.
Tapi hai. Thank you.
aja. Tenang ya. Thank you.
Rider, rider, rider. Thank you.
Hai. Okey, gambar kita. Tak apa. Bagi yang lain. Banana. Hai. Thank you.
go. Thank you.
Slow down. Okay. Panjang sampai habis dia sudah flat lah. Lagi dah kita lah.
to in front. Okay. Ready, Luchi John? Hey!
Bro. Okay.
Hai, satu. Tư. Thank you.
Go. Hey. Hey. Hi. Hi. Oh, okay. Okay. Ah, okay. Okay, you pun sama. Kuat lah, sama sama. Bukit Merah juga. Ya. Ni, cari berapa jam? Ha? Lepas dia juga boleh beli benda air kalau mau buat luar dekat lah. Apa hal tu rosak? Jangan tak rosak eh. Rosak bagi kilat. Rosak jangan tak rosak. Ah, ah, okay. Satu ya. Kalau macam mana pun eh, sirap tak tidak dilupakan. Selamat datang diucapkan kepada abang-abang bongkar dan penyelamat dekat luar sana. Terima kasih di atas komitmen yang diberikan. Alhamdulillah, kuatnya makin panas sebab bumbu pun dah sampai. Sekali lagi kepada rider-rider yang nak membasuh ataupun mencuci basikal-basikal anda, bolehlah anda membawa jentera-jentera anda berjumpa dengan abang-abang bomba. Yoso. Bukan basikal dia nak kena basuh, gigi pun nak kena basuh.